Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada dimana dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Fathul Mu'in, dan kita mengambil kesempatan ini untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita sebab pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat dan menjaga kita daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala azab dan wabak di dunia dan akhirat, dan memberikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah seperti biasa kita masuk pada kitab yang pertama, iaitu kitab Da'wah Utama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik untuk kita mengamalkan apa yang kita telah mendengar insya-Allah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 173. Pernah beliau sallallahu alaihi wasallam memberi seorang sampai 100 ekor unta. Pernah beliau memberi seorang yang lain sekumpulan kambing di antara dua bukit. Ini adalah misal apa kita mengatakan kemurahan hati Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, seperti mana Aisyah menyifatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang yang memberikan dengan tidak bertakut kepada kefakiran. Ini adalah daripada akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kebiasaannya aulia Allah Subhanahu wa taala, yang dekat kepada Allah, daripada sifat mereka yang pertama sekali yang unggul bagi mereka adalah sifat al-karam. Ini juga adalah daripada sifat para masyayikh. Maksudnya para masyayikh murabbi, yang mana mereka menjalankan tarbiyah atas murid-murid mereka, daripada sifat mereka adalah sifat al-karam. Sifat al-karam ini maksudnya dia adalah sifat pemurah. Dia tidak ada kaitan sama sekali dengan selain Allah, dan disama baginya di antara emas dengan batu. Ini adalah kita lihat para anbiya, para mursalin, maka ini adalah daripada bagaimana mereka lihat kepada keduniaan ini. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam tiap-tiap kali datang kekayaan kepadanya, maka dia berinfak fi sabilillah. Jadi ini kisah dalam peperangan Hunain. Peperangan Hunain ini umat Islam mendapat banyak harta peperangan. Dia memberikan Abu Sufyan 100 ekor unta. Cuba bayangkan. Abu Sufyan baru masuk Islam. Dia memberikan kepada Abu Sufyan 100 ekor unta. Satu orang datang kepadanya, Nabi SAW mengatakan, berikan kepadanya 100 ekor kambing, berikan kepada fulan bin fulan 100 ekor kambing. Jadi ini adalah perkara yang sangat luar biasa, sehingga sebahagian daripada sahabat Nabi SAW daripada golongan Ansar mengatakan bagaimana Rasulullah dapat memberikan kepada orang yang baru masuk Islam daripada Makkah, Muhajirin, dan kita Ansar daripada hari pertama Nabi SAW jejak Madinah, kita berjihad dengannya dan kita mempertahankan agama dan sebagainya, tapi tak dapat apa-apa. Maka berita ini sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi mengumpulkan Ansar, dan ini adalah daripada tarbiyah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Ansar, khulasa apa yang disebutkan oleh Imam Al-Haddad, maksudnya ini semala dunia. Biar manusia kembali ke rumah mereka dengan kambing dan unta, tetapi kamu akan kembali dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab mereka menyangkakan Nabi SAW akan kembali ke Makkah. Sebab Nabi lahir di Makkah, membesar di Makkah, dia sayang pada Makkah. Dan mereka menyangkakan setelah mendapatkan kemenangan Fathu Makkah dan sebagainya, Nabi akan kembali ke Makkah. Maka Nabi SAW mengatakan, kalau sekiranya orang Ansar masuk pada satu lembah, aku akan masuk lembah yang sama. Kalau orang Ansar masuk pada satu lembah, aku akan masuk lembah yang sama. Dan Nabi SAW mengatakan, kalau tidak kerana hijrah, maka aku adalah daripada orang Ansar. Allahumma barik fil ansar wa abna'il ansar wa abna'il ansar. Nabi SAW mendoakan 3 generasi. Allahumma barik
li ansar wa abna'il ansar wa abna'i abna'il ansar. Ini adalah doa Nabi SAW kepada mereka, dan Nabi mengatakan kamu akan kembali yang bersama Rasulullah SAW. Itu sebab makam Nabi di Madinah. Kalau tak, Nabi boleh kembali ke Makkah. Betul ke tidak? Dan Makkah ini yang seperti mana sebahagian ulama kita mengatakan dia lebih afdal daripada Madinah. Itu pun kita ada khilaf. Mana lebih afdal, Makkah atau Madinah? Mana lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala? Makkah ini ke Madinah. Ramai ini para ulama kita mengatakan Madinah lebih mulia yang daripada Makkah, sebab di dalamnya ada jasad Nabi SAW. Dan jasad Nabi SAW ini merupakan satu yang paling mulia di sisi Allah, lebih mulia daripada Kaabah. Betul ke tidak? Lebih mulia daripada Kaabah. Itu sebab ulama kita ramai yang ni hari ini mereka mengatakan Madinah lebih tinggi, dia punya kelebihan. Dan ini juga pendapat Imam Malik. Imam Malik ini juga mengatakan ini pendapat ini yang sama. Sebagian ulama kita mengatakan Kaabah lebih mulia disebab Makkah lebih mulia disebabkan ada Kaabah. Dan itu awwal baitin wudi'a lin-nas. Kaabah yang ini merupakan tempat pertama yang didirikan oleh Nabi Ibrahim AS dan sebagainya. Tetapi menunjukkan kepada kita kemuliaan Nabi kita SAW. Maka Nabi kembali ke Madinah, dan Nabi wafat di Madinah dan ditanamkan di Madinah. Maka Madinah yang ini menjadi mulia dengan Nabi kita SAW. Mudah-mudahan ini Allah memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Nah, teruskan. Beliau pernah memberi Al-Abbas radhiyallahu anhu bapa saudaranya dari harta rampasan perang sampai dia tidak sanggup memikulnya. Nah, banyak Nabi memberikan kepada muhajirin, kaum yang muhajirin, Quraisy. Sebab apabila berlaku perang Hunain, ramai daripada kafir Quraisy masuk Islam. Ramai daripada ahli keluarga Nabi SAW. Abu Sufyan, begitu juga dengan sahabat-sahabat yang lain seperti Ikrimah bin Abu Jahal, anak kepada Abu Jahal, yang merupakan perang Nabi SAW daripada hari pertama, dia pula masuk Islam. Hind yang ini masuk Islam, isteri kepada Abu Sufyan yang menjadi sebab membunuh Hamzah ini di Uhud. Wahsy masuk Islam. Orang yang membunuh ini Hamzah, sehingga kan Nabi SAW mengatakan lebih baik dia menjauhkan diri dia daripada aku. Tapi subhanallah, ini ramai daripada mereka masuk Islam. Anak ini kepada pembesar-pembesar Quraisy masuk ke dalam agama Islam. Ini yang Allah menurunkan ayat Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Bahkan bukan Quraisy saja, tetapi kabilah-kabilah daripada tanah Arab ini, kesemuanya ini ramai daripada mereka masuk ke dalam agama Islam. Maka Nabi SAW memberikan segala-galanya sehingga dia meninggal dunia dalam keadaan miskin. Cuba bayangkan, seperti mana Imam Bukhari meriwayatkan Nabi SAW ini wafat dalam keadaan dia punya baju besi yang diberikan sebagai gadai untuk mendapatkan beberapa beg bali. Ini adalah keadaan Nabi SAW apabila Nabi meninggal dunia. Ini maksudnya dia memberikan segala-galanya pada jalan Allah Subhanahu wa taala, mengajarkan kepada kita bahawasanya dunia ini tidak ada nilai yang di sisi Allah. Maka apa yang penting yang dibagi umat Islam adalah bagaimana dia nak usahakan atas ikatan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana dia nak mengeluarkan ikatan selain Allah dan menguatkan ikatan yang dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perkara yang kita harus merenung bersama dan memikirkan bersama, dan memikirkan bagaimana kita nak usahakan untuk mendapatkannya. Sebab barang siapa yang memahaminya dan usahakan ke atasnya, dia adalah manusia yang berjaya. Kalau kita faham ini maksud hidup kita, alhamdulillah. Tapi kalau kita belum faham, ini musibah. Kalau kita menyangkakan dunia ini adalah maksud hidup saya, yang penting saya salat 5 waktu, tapi yang penting saya kaya, dan saya salat 5 waktu dan saya puasa pada bulan Ramadan, tapi ini bukan maksud saya dunia, tetapi agama ini secondary saja. Setakat saya melakukan yang wajib, insya-Allah ini khair. Kalau kita fahaman yang seperti itu, maksudnya kita tak faham ini agama kita, hakikat. Betul ke tidak? Kita tidak memahami ini maksud hidup kita. Maksud hidup kita adalah bagaimana kita nak membina ikatan dengan Allah. Ini maksud hidup kita. Maksud hidup kita adalah bagaimana kita nak membina ikatan dengan Allah dan Rasul. Bagaimana kita nak mendapatkan kecintaan Allah. Ini maksud hidup kita. Jadi maksud hidup kita adalah Allah, bukan selain Allah. Selain Allah yang ini adalah asbab. Selain Allah ini adalah makhluk. Maka ini adalah perkara yang ditekankan oleh para ulama kita. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kefahaman, insya-Allah
InsyaAllah ta'ala. Kita baca lagi sikit insyaAllah. Pernah beliau sallallahu alaihi wasallam berucap, tiada akan menggembirakanku sama sekali apabila aku mempunyai emas seperti bukit Uhud itu, melainkan tidak akan berlalu 3 hari dan harta itu masih ada di tanganku sebesar qirat, kecuali aku akan memberikannya kepada para hamba Allah sekian dan sekian banyaknya. Nah, ini semua daripada kita lihat ini akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni apa yang diberikan kepadanya maka dia berinfak ini fi sabilillah. InsyaAllah kita akan meneruskan ini pada minggu yang akan datang. Ada beberapa perkara yang disebutkan oleh penulis di sini. Jadi insyaAllah kita tangguhkan ini pada minggu yang akan datang insyaAllah.